kalian. Wah, monyetnya lucu. Eh, bunyi apaan tuh? Kamu dengar enggak? Oh, iya, suara apa ya? Iya. Afi, tunggu aku. Kenapa cik gelap? Oh, tak ada apa buku ni. Oh, buku apa tu? Oh, si pengembara. Mesti best kan boleh membaca? Mas, jangan cakap macam tu. Adik, macam mana boleh jadi buta? Masa kecil-kecil dulu, saya suka sangat tengok TV dekat-dekat. Nenek selalu membebel. Sampai mak ayah pun macam dah pasrah. Lama-lama, mata saya rosak. Lepas tu saya pun buta. Sampai sekarang. Tak apa, dek. Jom kita baca sama-sama. Pada suatu hari... Hai, macam-macam hal. Ni pun nasib baik siap. Aku yang nak cakap, aku kena berlakon, semua kena buat. Apa nak jadi lah.